Dah tak nyanyi buat kerja apa sekarang? Kak Masya pakai filter apa tu? Tak tahulah filter apa ni. Lah, pasal apa serba salah? Serba salah? Komen semua macam babi. Cantik ya kalau kamu. Dah kedai tu kedai je lah, tak payah serba salah. Winter apa? Winter apa? Masya kat mana? Dia dah rasa eh, nak belok. Yang mana? Tak elok, tak elok. Kita belok. Adalah. Biar dia tak payah masuk dah tu. Ni cai nali xue zhong wen. Wo cai class. Kami habis. Shopping apa di sana? Shopping kat mana tu? Alisha Jamil sihat ke tu? Sihat je. Kulim tempat pihir sorok-sorok kacau. Mau sikit. Weh, cepat banyaknya ni. Tak baca lagi. Baca tu orang tu. Mana ni? Masya atau dah tu berubah. Ah, Chai so Hua Yu ke apa? Bukan canggah lah. Tai li hai le. Sihuan ni. Zici ni. Yau zhi zhi, yau wa, ai tak tahu, apa tu. Ni cai kan ma? Wo cai lang la. Ni zhen de hen mei xie xie, tu ma kat sebelah, yes. Masya ramai yang saya benci kat Masya pertama rezeki. Kau gila ke apa? Ni yi qian you xue hua yu? Shi de. Kau bagi satu nama pemain bola. Bagus-bagus. YB. YB. Kakak ada kacukan ke? Tak ada. Kacukan Melayu. Melayu. BS Melayu. Masa you, hope you had a great time in Taiwan. Thanks. Yeah. Very nice. Very nice. Now I already come back. Now already Malay. 你真的太棒了，加油，谢谢. You're so good to understand Chinese. Yes, family tak. Akak kenapa? Buat tour house play, rumah nampak cantik. Masa saya ada satu soalan. Buat ni ada masuk penyanyi ke atau bidang pelakon? Dua-dua. Both no already. Bodoh lah dia tu. Can't sing this. Wong pun yang. Oh, iya. Don't care what other singing or comment, you just be yourself. Okay. Jom lagi ke Popiah. Tak ada. Your style like Sarawakian. Kayi shuo shuo ni de zhongwen ming ma? Wo de zhongwen ming shi ma sha. Ma sha dulu sopan, sekarang pun sopan lah. Mau makan apa, Mak? Mau
Mana Masya baru balik rejuk kat Mama Masya free hair ke? Yalah free hair lah sebab dia dekat rumah. Apa nak order macam mau bidik? Order nak? Mak. Ada yang tanya Mama Masya free hair ke? Yalah free hair lah sebab dia dekat rumah. Dekat dalam rumah. Aku nak tengok anak-anak tengok laki je tengok. Mana husband? Husband kat orang sekesi. Husband kat overcheese. Overcheese. Kat overcheese lah. Masya berat dan tinggi berapa? Tak tinggi sangat. Berat dalam 41. Tinggi dalam 162. Masya dah tak masak ke? Masak je tapi tak post lah. Taklah kan kadang-kadang. Nak buat video tu sekejap. Dia bila kita masak, kita tak buat video tu cepat masak. Kalau kita nak buat video sambil masak, dia jadi lambat. Ha. Rambut karat, yelah. Saya suka. Posing 3 kali nak edit. Tak nak lah. Malu. Malu. Eh, banyaknya. Eh, tarik. Sorry yang mana tak baca. Masya tak nampak. Asyik pergi overseas je. Untunglah. Show we all your car. Nanti lah dia tunjuk. InsyaAllah, nanti saya tunjuk. Semua ke spot? Spot car. Super car. Masih ingat cara pakai tudung tak? Of course lah ingat. Ha ha ha. Cantik, thank you. Jaga adab, jaga akhlak. Kata-kata yang buruk, hina, fakir itu semua yang datang daripada saya. Yang baik semua pada Allah. Rambut tak nak tukar purple ke? Sebab kita baru bubu color, so tak nak color banyak-banyak. Sebab rambut ni dah bleach banyak kali. Next time lah. Nantilah lambat-lambat sikit. Kata. Kenapa Masya tak pernah post gambar kahwin? Berapa orang adik-beradik? Ada 4. Muka kamu macam Cina. Betul kau macam Cina? Tipu lah. Mentang-mentang lah cakap Cina. Cakap kata kami Cina. Thank you. Hai, kenal lagi ke saya? Tak kenal lah. Kenal kot. Kenal ke? Profile TikTok rambut pendek. Ya, rambut pendek. Akak boleh cakap Mandarin ke antik lah. Saya tak kenal pun Masya. Yalah, tak kenal. Tak apalah. Sekarang dah kenal kan? Sebab tu boleh masuk live. Kalau tak kenal macam mana boleh tag Instagram? Macam putih. Hello. Hello. Ingat. Pinjam kereta nak pergi pasar. Boleh kita bagi hari kereta. Kalau pergi pasar kita bagi kereta Myvi je lah. Kei jiang hua yu ma wo kei. Really look like a Barbie. Kenapa orang cakap ni? Ah siang. Muka macam isteri saya. Oh. Geli siap. Geli apa? Apa yang geli? Dia orang kletik dia kot. Set. Dan zan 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 zan. Wah, you read Chinese buat lagi ni. Hampir lah. Sese. Macam orang Middle East. Middle East dari mana, mak? Ish, mak ni semua tak tak. Masya ada kerja kosong tak? Sorry. Tunggu nanti, tak mungkin. Masa sekarang ni tak ada lagi lah.
kita akan buat walk-in interview. Cik walk-in interview. Ni. Hang interview. Jangan lok-lak. Tak lok-lak. Boleh eh duduk. Tak on aircon kalau aku dah cayang dah. Hujan kat luang. Business Masha ke sewa kereta? Yes. Don't care about other people place. Okay. Oh. Tak ada stand ke? Tak ada. Kita mungkin nak beli. Nak kena beli. Be yourself. 做自己. Okay. Thank you. Tudung kau mana? Ada je. Kat mari. Nak kau? Bisa nyanyi lagu Cina, bisa. Ai zi you mei you zuo. Oh, Middle East tu Iran, Iraq, Jordan, oh. Syria. Dah lah cantik besar pada cakap Cina pula biasa je. Nama color rambut, Dusty Pink. Tak perlu tudung ke? Kita bagi kat mak kita. Mak kita nak pakai. Salam daripada bentak Zul Zuzi. Siapa ni? Sis, ya. Tudung kat mari lah. Ayo. Mak tak marah ke? Marah. Dia pukul. Dia pukul dah. Saya sampai jadi macam ni. Yang itu. Sampai kuat dah. Dia pukul sampai berdarah. Itu dah ikat. Dia ikat. Dia buat langgondi. Like Barbie. Undi ke? Saya tak. Adik nak makan apa, Adik? Adik nak makan apa ni? Order mak saya. Mana? Order. Mak malas masuk ni. Tak, lagu trauma. I don't know. Trauma Indonesia. Macam Oppenheimer. Siapa tu Oppenheimer? Oh. Ada ambil drip ke? Tak ada loh. Saya bukan putih sangat pun. Putihnya putih Melayu je. It's kind of funny that people get offensive when they see you tell to them. Bambino. I tak tahu lagu Bambino tu macam mana. Ni bukan babi. Ini bukan Barbie ni. Ini babi ni. Yalah. Akak kena strong tau. Be yourself. Strong okay, je. Sangat-sangat strong. Manalah dia kena open hammer. Mak ada handphone kah? Mak set mak open hammer tu siapa? Open hammer. Rasa makeup sendiri ke? Lawa. Ya, makeup sendiri je. Tak sukalah orang makeup. Sebab muka kami ni sensitif sikit orang makeup. Sedih baca komen hater. Kesian kat diorang, lol. Kak Masya senang ke belajar bahasa Cina? Susah. Bukan. Orang tu nama dia Open apa tau. Sat. Oh, Oppenheimer tu movie. Ya, apa je. Oppenheimer. Okay, clear. Tapi mundi ke tak? Cik tak balik. Sebab tak balik sana, tak balik kulim. Kejap-kejap, nampak.
Taklah. Aju. Lepas ni nak negar. Negar tu apa? Nak pergi negar. Nak pergi negar. Nak pergi negar. Maai lah banyak. Masa kerja apa sekarang? Review R8. Nak review macam mana? Saya ni bukannya pakar pun buat kereta. Nak sewa pun tahu. Lawak lah dia ni. Lepas ni nak cuti ke mana pula. Dah lama tak nampak video Masya masak. Nak cuti ke mana. Lepas ni mungkin kita akan ke Dubai. Itu ke Jerman. Mungkin lah. Ada kerja api eh? Betul ke suami Chinese? Tak lah. Siapa kata suami Chinese? Pandai. Pandai jampu ni. Elok ke buka tudung? Nak memina awak boleh. Sorry. Ni hao ma wo hen hao. Bestnya have fun kat sana. Okay. Akak kenal tak Masya Masyita lawa tu dia? Saya tak kenal. Hai hai hai. Dah kahwin ke? Masya orang Kedah. Adik. Eh adik pula. Lagi di mana tu? Lagi di ruang tamu. Tengok gambar suami. Saya je yang boleh tengok. Saya dan keluarga. Saya dan keluarga je yang boleh tengok. OMG, the way you showing ring. Suami Korea kan? Tak nak lah. Dah tak buat kuih kau. Akak kahwin tahun bila? Kak nanti buat makeup tutorial. InsyaAllah. Boleh, boleh, boleh. InsyaAllah. Next time, next time. Kakak tu makeup memang simple. Tak ada foundation pun. Makeup Masya ni. Makeup yang memang tak ada foundation langsung. Tapi dia boleh tutup. Nanti I can share with you guys what I'm using. Okay? Macam mana? Kini salam mak. Kau orang kini salam. Yang Bakis tu. Oh, aku salam. Are you gonna collab with Jero again? I hope one day lah. Yeah. Sebab sekarang pun dia busy kan. Ni makeup orang panggil apa? Tak tahulah makeup ni dia makeup ikut suka hati. Saya tak tahulah saya makeup. Kenapa tinggal di sana? Tinggal di mana? Woye shi pei fang ren. Pei fang is what lah? I also don't know. Can I know what is pei fang? Makeup Arab kau. Nak kata Arab tak Arab. Dia macam dia campur lah. Dia campur. Dia macam nak Korea sikit tapi dia tak Korea. Dia Korea dia tang sini je. Dia punya apa orang panggil tu. Macam eye bag tu saja dia punya Korea. Northern. Oh. North. North. Okay. Peifan. Faham. Kacai. Makeup Barbie. Bukan Barbie juga. Barbie dia warna pink. Dan dia more to like pink, white. Tak payah nak sibuk hal orang lain. Buanglah filter tu. Tak nak. Jalan mana itu Korea? Korea tak pernah pergi lagi. Kalau nak pergi kat makeup pergi mungkin time sejuk, time salji. Hujung-hujung tahun.
Ha, Agio. Agio. Ha, dia macam tu. Untuk Agio ni untuk membulatkan mata anda lagi. Gigi tu. Halo, ni hao. Ha, Cici ni hao. Halo. Looking good, Queen. Thank you. Hello, hi. You berapa beradik? 4. Saya yang ketiga. Saya yang perempuan tu lah. Saya yang perempuan Shoyang. Saya, saya. Saya yang perempuan Shoyang. Masih tak ada plan nak keluar new song ke? Tak. Kita dah tak keluarkan new song dah. Cantik Maggie Gigi, jealous aku. Huh? Siapa ni? Dulu minat, sekarang pun minat. Oh, ingatkan nak cakap dulu minat, sekarang pun tak minat. Oh, berlakon je ke? Tak nak. Saya tak suka berlakon. Berlakon penat. Hai, Cha. Mana cuba ni? Adalah. Masya nampak tu lah. Bila buka tudung tak apa lah. Semua orang kata tu. Cuma aku senyum. Hai. Bila nama KL ni? Mike KL kat mana? Ada je dekat sini. Masya, hai ya. Akak awak jomel sangat, Sakyo. Mana? Sungguh menawannya. Ha, tu. Alam, bila nak Mike KL, Mike kat mana? KL ni besar. Sudahlah, kena ignore saja. Tinggi berapa? 162. Kak Masya bertudung lagi lawa. Thank you. Masya ada rumah dekat KL ya. Kak, kalau orang nak sponsor tudung, ambil tak? Jomlah kita makan-makan. Jalan Alor ke Sukia ke borak-borak. InsyaAllah. Boleh. Ni de meirang was yang... I cannot read anymore. Betul ke Masya dah kahwin? Masya Allah. Cantik mata macam adik kok besar mata. Masya dah cantik, baik, sporting. Rambut colour apa? Colour dusty pink. KL mana-mana boleh ma. Ada MRT jalan-jalan you. You. Hai je nak beritahu muka you that to don't look better. Ha, macam mana Masya? Yeah. I harap setiap hari nanti Masya masuk pas. Amin. Masuk mana-mana sama je. Masya selalu pergi China buat apa sana? Sure. Kalau pergi China tu selalunya nyanyi je lah. Masya tak ada buat cover nyanyi lagi ke? Tak ada. Tapi tak tahu lah. InsyaAllah lah tengoklah. Kalau cover tu orang kata untuk macam suka-suka je. Betul tak mak? Hmm. Akak, apa nama haircut akak? Haircut. Saya dah lama tak haircut tau. Dulu saya potong sendiri rambut. Potong yang macam yang zaman sekarang potong tu. Yang ikat kat sini, ikat kat belakang. Itu potong tu. Ha, apa orang panggil tu? Butterfly ke apa entah tu. Ha, potong macam tu lah. Elok sikit ni duduk ni. Itu, itu sebelum ni kita buat... Apa tu mak? Apa tu? Hack bang. Kita buat bang.
Masa cuba botak kepala mesti cantik. Mm-hmm. Saya ni botak ke ada rambut ke tetap cantik. Kak Masya dulu. Okay. Come on Bobby, let's go party. Lah ni kerja bidang apa? Saya kerja bidang bisnes sekarang. Bisnes saya bukan. Suami tak marah ke? Suami tak marah ke? Suami awak tak marah ke? Suami saya marah ya. Suami saya, suami awak marah. Annoying. Lawak lah. That's on life. Kai duo jiu ha. Masa tu huayu. Apa tu? Eh. Tu hua. Wen zhong shui. Ma ke yi qie. Ah, I pun tak tahulah ini sudah baca sebelah. Pening lah. You pernah minum ketum tak? I tak pernah lah. I pernah minum tebu saja. Macam ada something dalam badan dia ni. Awal. Ada hantu masuk ke? Mirkin King salam. Waalaikumsalam. Hua Yu Shen Hao. Wo hen chu le, mei you jiang hua yu. Sebab tu lah, suoyi wo xianzai putong-putong ah, putong-putong de hui jiang. Orang Freya nak cuba pakai tudung kalau tiba-tiba Cina apa masuk dalam badan. Entah apa yang merasuki. You pernah minum ketum tak? Tak pernah tu. I pernah minum tebu saja. Game perubatan memang masuk dah semua. Dia bantai ada saka berawal. Ahli baru ke? Actually kan sebenarnya kan kelas ni dia memang kita boleh belajar basic saja. Tapi kita agak susah nak belajar untuk communicate. Sebab kita bila lepas habis kelas apa semua kan, kita akan balik rumah, kita dah tak cakap Chinese. Kita tak ada kawan. Kecuali kalau kita ada kawan Chinese, kita akan lebih senang cakap Mandarin. Ha. Sebab belajar bahasa ni, dia memang kena sentiasa bercakap. Kalau kita tak bercakap, kita malu-malu, kita akan susah. Ha. Macam Masya dulu. Masuk kelas itu balik rumah tak cakap. Lepas tu je memang tak bercakap lah. Dia jadi bengong. Ha. Kangkung kap-kap. Kahwin dengan Chinese. Tak lah. Siapa kata saya kahwin dengan Chinese. Masita gigi hang sengit. Macam tak rata je gigi atas tu. So what? My teeth. Not your teeth. Usha Lengloy. Hihi. Mimi. Ni mei pai zao. Pai what lah? Pai apa tu? Pai zao mai? Pai zao le ma. Wo pai zao le. Paham Mandarin ke Cantonese? Paham Mandarin je.
Macam mana pula dengan saya? Saya Cina tapi sekarang tak pasti dah. Sebab ramai kawan India dan Melayu. Kak Uni tak gua dengan Cina. okey lah tu. Sebab apapun you stay Malaysia kan. So okey lah belajar bahasa Melayu. Kalau fasih bahasa Melayu pun okey lah. Tapi I rasa kalau you belajar bahasa Mandarin pun tak susah. Sebab you memang sudah Chinese. So you mesti otak lebih senang masuk. Akak masa nak buat kelas Mandarin tak? Saya nak join. Tak boleh. Yang mana tak cakap tak elok, tak elok, kita belok. Benda senang. Benda senang. Akan nak tudung tak saya bagi free? Tak payah. Saya pun banyak tudung. Kenapa ya? Tudung saya berkotak-kotak lah. Berbox-box. Cerita lah minat. Sekarang minat juga. Lain orang lain minat dengan satu. Thank you. Tisu tai cover hua yu ke. Woi, hai putih redal. Haa. Boleh, ya. Nanti nak suruh anak kawan ke. Ya, memang kena ada kawan. Kak tidak memang tak boleh. Satu helai 1,000 tahun. Sombong lah tak nak ajar kita. Saya pun tak betul-betul lagi. I dulu isak gam, sekarang dah jadi pandai. Akan nak tudung. Mak saya jual murah. Kalau nak sekar pun boleh. Kai cai geng xin zao pian ma? Bu kei. Bergoyang fun. Suai jing jing. Khob khun ka. Bu yao zai apa ni? Puhau isu. Janganlah tulis siam pula. Akak masa still contact dengan Vanessa ke? Kita follow je. Tapi kalau jumpa tu kita okey. Mai kau cai. You business F&B? No. Dulu yes, now kita dah stop. Dia santai je. Alhamdulillah. Nak buah tak, Pamit? Nak buah, shine maskut. Shine maskut. Shine maskut apa? Anggo! Anggo. Anggo shine maskut. Shakendera! Shakendera! Stop it lah cakap pasal tudung. Haha, dah habis ke Masya? Habis lama dah. Pukul 1:30 macam tu siap dah.
Mama mata Masya dah kahwin. Ayah Masya kerja apa? Ayah saya dah bincit. Absolute shock. Lain hal singgit. Bukan lain singgit. Ada orang WhatsApp tu yang lain sangkut. Mak Masya pula kerja apa? Mak saya kerja rumah. Mak saya kerja suri rumah. Rindulah mak akak, tak rindu Masya, rindu mak je. Kalau rindu mai lah sini. Salah. Lalu. You so stunning. Thank you. Terus kuat tak, jangan kisah pun cakap. Ya, okey je. Masya sekarang tak masak-masak dah kau. Masak je tapi tak push. Sepil maknya. Tak boleh. Akak asal saya sangkut. Bila nak maintain sama. Tak nak lah, kita tak perlu sangat. Apa ni? Pakai lain singgit ke? Absolute bazar tu hang kawe. Mana? Kenapa live sangkut-sangkut? Orang kata orang reply WhatsApp. Yish. Siapa lah ampuk? Belak. Habibi. Walaupun apa yang orang cakap, Masya tetap semangat, okey? Tengok ni. What mak. Oi, mama. Nampak mama. Tak apalah. Ha? Habibi. Mesti siapa ingat aku rekod ni, penat aku rekod je, dia tak marah pun. Amak penat aku rekod lama-lama, dia tak marah pun. Ada lah orang lah. Yang kat live ni lah. Kan ada lah dia ni. Hari kita buat live ni. Kita marah-marah sikit kan. Tengok keluar je kat YouTube. Nak tengok bilik Masya. Bilik Masya atas sekali. Tak larang nak naik lagi. Nanti lah esok-esok lah. Tuan-tuan depan lah. Tunggu sikit lah. Tunggu sikit. Mak ni. Selalu nampak mak. Okay, jawab lah. Kau kenapa tak layan saya? Kita letak sinilah, senang. Ha. Ada yang kata
Tanda juling dah mata dia. Be. Wah. Dia kata kamu awak macam Dora. Dora. Dora yang dalam kartun tu. Kim salam Kak Ella. Siapa tu? Nur Fatihah. Lucu aksennya. Kita buat biskut ke buat tan raya je lah. Rasa-rasa esok masuk blok. Biar ambang. Esok masuk kat apa? Ni. Rambut mak blok. Tak ada orang merapu. Semua ni pun tak ada raya. Bahayalah makan kristal tu. Ha? Kristal? Kristal apa? Makan buah. Mana ada makan buah sampai semua? Main lari mana ada kat depan rumah? Kau aircon tu lama-lama panas. Ada plan nak change warna rambut? Yes, ada. Tapi... Tak tahu. Tak tahu nak pakai color apa. Tak tahu nak bubur color apa. Actually, saya suka bubur rambut color yang pelik-pelik. Tapi... Orang marah! Macam tak sedap je nampak. Sedap. Tak sedap lah. Dah tak masuk dalam mulut awak. Bubur pink je lah. Pink dah selalu bubur. Hangat buat. Rambut warna-warni. Lami tak boleh hari. Dia tangkap. Encik Mal. Saya pun tak tahulah. Apa mak tu duk bebel? Bebel kat belakang. Tak mak bebel apa kat belakang? Bila masuk bebel. Asya. Oh kat Asya ha. Hai, mari sini. Kak Asya, mak ajak main rumah. Makan pun makan. Tak nak lah rambut kelabu. Rambut kelabu macam uban lah. Masam. Masam lah. Makan. Nak beli kat Jepun tu beli tu kan lah. Hak lah. Sat lah. Sat. Rose gold pun cantik. Tapi tak tahu lah. Dekat sini ni lekat ke dok. Lekat amat. Tengok dah rambut tu. Nak buka ni berapa kali dah lep tengok tak ada rambut tu. Ni. Depa kan nak tengok. Ni debu sini. Depa kan nak tengok orang botak. Tak payah pakai filter. Bagi saya 10 sebab kenapa saya tak boleh pakai filter. Bleach rambut ke? Yes. Sebenarnya masa lepas saya bleach tu, color dia tu, dia okey tak? Dia masih nampak warna macam kuning-kuning sikit. Biasa kan kita bila bleach dia akan jadi kuning-kuning kan? Tapi sebab saya bubur yang purple shampoo tu, dia jadi warna-warna macam ni. Dan lepas tu kan, rambut yang bahagian ni dia jadi macam
Macam licin-licin. Dua-dua Iwan manja. Tak boleh tahan macam cerita tengah. Masa bawa balik dari kapir ke? You shampoo apa? Entahlah nama dia. Tapi shampoo Jepun lah. Salam dari Kajang. Hai. Akak kawan sunyi lagu Tuan Bintang. Tak nak lah. Mbak, ayo jadi girlfriend ku 5 minit. Enggak bisa. Try blue hair next time. Tak boleh. Warna tu. Mak saya marah. Panggil salam. Sagi habis. Enggak lah. Kat ada sikit. Dia boleh buat line. Dia kalik kan. Tengok saya gigi habis ya? Apa kala rambut macam ni? Dusty pink. Tapi dah tak jadi dusty pink dah. Macam mana nak wajah nak wajah apa ya? Dapat nasi sup ke sedap? Nasi sup. Tapi sup betul-betul sup. Melayu. Macam sup lalu meletup. Kalau kena buatlah kat bawah dia dah. Kaki ayam ke dah? Kalau dapat sup kaki ayam sedap kan? Buat. Malam sikit makan tak apa? Boleh. Kalau alhamdulillah. Orang dah sebenarnya orang dah tak lalu makan luar. Tak apa lagi orang tolong-tolong. Banyak sikit. Mau buat. Kuah dia tu banyak sikit. Dengan kuah kaki ayam. Kaki ayam. Pasal kuah ada dia. Mak nak buat sup kaki ayam. Sup meletup Bukit Jalil sedap. Sup meletup dekat tu pun ada juga. Dekat Pucung. Yang dekat dalam futsal punya court tu. Dekat futsal court tu. Ada. Sama je. Dia pun macam asalnya cawangan dia juga. Stay strong. I'm so wrong. Don't worry. Lagi cantik every heart. Just be yourself. Sedap ni sup kaki ayam. Sedap kan? Siapa peminat sup kaki ayam? Saya makan. Buat sup kaki ayam je. Tak payah buat apa dah, no? Dah sedap tu. Buat banyak-banyak. Jenis pun. Orang bukan suka ngak pun jenis ayam goreng. Ketai. Ketai. Apa tu? Macam makan buah ke jeruk tu? Last year I did tell you why you say not popular. Lepas tu you jawab tak apalah, you cari rezeki halal walaupun tak popular. Ya, pernah saya jawab macam tu. Ayo ke Indonesia makan pempek. What is pempek? Adik, pempek tu macam mana jenis, adik? Mana orang tahu. Sup kaki ayam makan dengan sambal kicap. Makan dengan cabai kicap pun okey juga. Kalau malas nak buat sambal kicap. Akak mengundi tak? Tak. Tak balik lah.
yang subhanallah cantiknya. Thank you. Macam orang putih dah muka you. Tak balik kolam ke? Tak ada. Maulah. Apa tu? Saya nak buat mukbang. Aisyah nak buat mukbang ke? Makan semua bang. Ayo ke Indonesia makan makan makanan tradisional. Makanan tradisional Indonesia apa ya? Gue pengen banget makan itu cireng. Ah, yang gue taunya, yang gue taunya, kalau gue ke Indonesia itu gue mau gue pengen makan itu apa tuh? Gue pengen makan itu bakso. Are you in Taiwan now? No, I'm in Malay. Beli earring tu kat mana? Cantik. Saya pun tak ingat lah. Cireng enak tapi minyaknya awak-awak. Ya. Gue enggak pernah ngerasainnya. Tengok. Apa ni? Tengok apa? Teh. Tai hidung terkeluar. Ya ke? Tak ada pun. Buat pala. Semoga dapat daya. Menu Jiang Hua Yu ma? Wo wei. Dan se itin tian ai lah. Kenapa cherry yang sampai kat Malaysia ni tak sedap? Dia macam rasa macam buruk, tak buruk. Tapi dia tak buruk. Mesti dia SS nak block. Bukanlah. Cuma sih, tapi suka pakai tudung. Lumpia. Lumpia itu popiah. Di sini juga ada. Over sangat makeup. Sebab kita ada shoot tadi. Itu yang kena makeup terang sikit. Dalam kamera selalu dia nampak tak. Tak terang. Tahu Indomie enggak? Gua tahu itu Indomie. Enggak pernah baca komen aku ya. Ini gue baca. Skin cantik buat treatment apa kalau buat facial? Okay, actually Masha memang jarang-jarang sangat buat treatment. Kecuali kalau ada orang offer untuk Masha pi dia punya apa tu klinik untuk buat. Tu pun jangan sangat sebab Masha takut lepas buat tu dia akan jadi macam breakout. Ha. Ha. Asa cantik sangat eh, ada tutur tak? Dance, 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 dance. Curari. Encik Amoy lah. Mungkin orang Fahal sebab kerja company Cina kot. Nope. Kak cuba tak payah pakai filter. Bagi 10 sebab lu kenapa saya tak boleh pakai filter. Rambut warna dusty pink. But you need to bleach first.
Belum susah nak kenalkan saya ke? Tak susah pun Taiwan. Macam hari tu kita pergi Taiwan. Kita makan mi apa dia orang panggil? Mi macam mi tarik tu. Kat sana ada. Kena cari lah. Nak sekarang zaman canggih lah. Zaman canggih dah. Sebab apa? Sebab kita dah ada Google. Kita boleh search halal restaurant in Taiwan or something-something place lah. Somewhere-somewhere place lah. Boleh search je. Itu mesti keluar punya. Kan macam zaman dulu. Susah. Tak ada apa-apa untuk kita nak search. Ada. Ini sanggir nak tukung-tukung je. Masa cuba bakwan. Oh, bakwan itu. Bakwan itu kayaknya. Kayaknya. Seperti. Cucuk udang. Cucuk udang, ya. Zaman dulu sama dulu pas saya tak ada Google. Betul. Ya, cucur. Di sini juga ada. Ibu aku juga sering bikin bakwan. Bakwan pakai udang. Cantik lah kak, thank you. Dah cerai ke? Cerai dengan siapa? Tempe mendoan. Saya tak tahu apa itu tempe mendoan. Rosak. Punya rosak handphone. Berapa agak jam tu? Rahsia lah. Tak nak lah beritahu orang. Ayong kata liat. Masal sebelum ni free hack dah. Yes, free hack. Free hack kat rumah. Buatlah nampak kepuk-kepuk. Lipstick lekat kat jari. Masal sebenarnya nak potong rambut pendek. Kalau boleh nak potong macam you look so sial today. You also look so sial. Panjang lawa urara. Jangan fantas. Alah, jangan kat pendek kenapa? Rambut panjang cantik. Eh, Masya pernah tau potong rambut macam lelaki. Sebab dulu Masya macam tomboy-tomboy sikit. So, macam nak buat style jenis K-pop gitu. K-pop yang lelaki-lelaki tu. Entah pergi mana ada gambar-gambar rambut pendek.
Kamera apa pakai post? Tak ada je. 13 Pro. Kenyang lah. Ke ai de xiao hai zi. Xiexie. Rumah berapa tingkat? 4. Rambut pendek macam Dora. Sebelum ni dah pernah potong rambut pendek macam Dora. Boleh tengok dekat TikTok punya, apa tu? TikTok punya DP tu. Ha. Okey juga rambut pendek tu. Rambut pendek tu dia macam lain sikit. Tak feminine. Pernah ke plastik surgery? Tak pernah. Tak pernah sesekali untuk try plastik surgery. Even my gigi like this also, tak plastik surgery. Even nak pakai braces pun takut. Saya recommend buat woof cut. Woof cut ni dia satu hal. Bila woof cut ni dia pendek kat sini, kita nak ikat rambut ke kadang kita nak ikat yang memang kita nak tarik sampai ke atas tu, dia akan jadi dia tak boleh ikat lah. Dia tak boleh ikat. So susah. Kadang-kadang kita nak buat kerja kan, kita nak tarik sampai ke belakang, kena pakai cekok macam tu. Dan tak tahulah sesuai ke tak. You pretty already, don't you surgery? Yeah. Because we don't know what happen in the future if we do surgery now. Maybe sekarang contoh kita buat apa-apalah, something, and then nanti dia jatuh macam mana. Mulut pun dulu pernah teringin nak buat, tapi pun semua tak setuju. Hi Barbie. Hi, waalaikumsalam. Serius lah, kak punya cantik macam Barbie. Ya kau. Besok je. Kak macam, you know Frank Mullen? Yes. Tadi kata kalau rambut biru tak boleh, sebab mak tak marah. Sebab mak marah, buka tu mak okey pula ya. Marah juga, siapa kata mak okey. Apa bukan duduk satu rumah, apa tak apa. Tak teringin pakai braces ke? Tak nak lah. Takutlah. Biarlah. Biarlah gigi macam ni. Botak je lah. Boleh. Takkan. Tak boleh. Dengar macam pelet utara. Yalah, memanglah ada orang utara. Rindu cerita comel je masa dulu. Di mana masa ni? Vacation overseas. Taklah dekat rumah macam ni. Hampa tak lengun di kata. Kau handsome lah. Dance, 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 dance. Sudah hari. Masha, your teeth is still pretty. Yeah. Muka macam Barbie tapi buka mulut macam okey lah. Okey lah daripada orang tu. Muka pun tak macam mana. Buka mulut pun silap-silap lagi teruk. Jawab seorang, soalan orang kasar aje. Soalan yang mana satu tu? Masya pernah ke kampung durian runtuh tak? Masya pernah ke kampung? Oh, tak pernah. Tulis Cina, dia cakap apa tu? Masya punya dresser cantik lah kat IG. Mana beli selalunya baju-baju tu? Selalunya beli macam dekat Shopee je. Dekat Shopee ataupun tengok kat kedai lah. Kalau kamu gigi cantik boleh makan durian.
Soalan saya tadilah. Soalan pun okey. Kemukakan semula soalan anda. Agar saya bisa jawab dengan tidak kasar. Masya, try payung satu lagu. Sebab lepas makan takut buka mulut. Ah. Ya ke? Siapa yang takut nak buka mulut? Saya buka mulut okey je. Bila nak buat comeback, tak ada comeback dah. Tak ada comeback dah. Masya memang pink lover ke? I like all pastel color. Saya tanya kalau buat pasport berapa harga dek? Pasport berapa harga dek? Dalam 200 lebih ya rasanya. Tak silap lah 200 lebih kot. Tak ingat lah. Dah tak duduk Kedah ke sekarang? Tak dah. Be yourself, be the best. Skincare routine please. Skincare routine lah. I wear moisturizer from Hada Labo. And for apa tu? Cleanser I wear the Safi, the acne solution and the sunblock I wear the Belief sunscreen yang tone up punya. Why not trying big stage? Because I'm not interested to trying the big stage. Rambut mesti rose gold kan? Nice lah. Tak lah. Ni kan rambut rose gold. Ni rambut macam oring tak oring. Durian musim king di Indonesia mahal. Ya iyalah. Tak buat lagi biskut mahabatan. Tak ada. Oring tak oring lah. Have a great week ahead. Love you cantik. Thank you. Have a great week too. Salam dari Brunei. Hi. Dulu sekolah kat Chioming kan? Yes. Cakap esok raya. Tak sama study ke? Tak. Makan apa tu? Makan buah je tapi dah habis dah kenyang. Hidung mancur macam Korea lah. Buat tutur ikat rambut macam tu. InsyaAllah lah next time lah. Masya diet tak duduk. Masya ni tak perlu diet. Sebab apa? Sebab Masya memang jenis tak makan banyak. Tak adik. Han diet adik? Tak. Tuan makan apa? Makan Thai. Masya unit berapa? Masya unit berapa tu ah? Penang. Cuba tak payah pakai filter. Masya lepasan apa? Lepasan SPM. I know Masya through my FM. Facebook. Dia baca komen yang unsur nasihat. Thank you. Sama lah saya. Macam makan banyak ke sikit ke berat badan sama aja. Betul. You color rambut color apa? Color dusty pink. Aduh. Ya Allah. Allah Akbar. Bila balik Penang? Tak tahu lagi. Nak mencarut dekat netizen ni. Sabar, sabar. Sabar je lah. Biar je.
Masya ada buat apa TV show dekat China ke tak? Kenapa semua komen pasal kahwin tak respon? Perlukah saya respon? Kuih raya bila nak restart tak restart dah. Boleh cakap Cina ke? Boleh. Sikit-sikit lah. Dia tak kahwin lagi lah. Sudah. How was your Taiwan trip? Very good. Good mak. Kenapa tak pakai ronda? Jayu, zuo ziji. Renseng. Renseng, wo bu zhi dao le. Kaixin jiu hao. Dui. Kaixin jiu hao. Kim salah Idris lelaki han. Siapa Idris tu? Eh, tak kenal. Bukan tak kenal lah. Kenal je. Eh, saya dah terbau. Terbau dah. Kewangian kaki ayam punya sup. Tayang lah. You so famous after you posted the Barbie slow on IG. Macam dia dah kahwin lah. Itu orang cakap. Tanya dia husband mana. Dia cakap, iyalah. So saya ada kat overseas. Pernah jumpa makcik ni. COD tart. Besar-besar. Yes. Rambut potong cutting apa? Cutting butterfly. Butterfly. I cut sendiri je. Dare to be yourself. True. Kamu masak sup kaki ayam, yes. Ni si Han ma. Cuba aja sikit cakap Cina. Ni hao. Ni hao is hello. And then, ni zai zuo shema. Ni zai zuo shema is what are you doing? If you wanna ask people, you eat already, mai? You can say, 你吃了吗? Ha. 你吃饭了吗? Ha. Like that. If you want to answer that one, you can say, you can say, 我吃了，我吃饭了。谢谢。 Sepik Arab lah. I don't know. You mix Thailand ke? No. Mengarut kau. Mengarut janganlah tengok. Memang fasih cakap Cina dari sekolah ni tak? Lepas sekolah menengah. Tak nak lah, kenyang. Tak confident lah nak ambil Mandarin. Sebab tu lah kena ada friend, Chinese friend. When you wanna go Taiwan for develop your career? I don't know yet about that. Please tell your Malay friend that many Chinese love Malay boy and girl. Yeah. Wo yu lai le. Hi, auntie. Like the new you. Thank you. Masya mix blood apa? Mix blood. Malay je. Kita tak mampu. Nak ada mix blood. Selama.
我吃了，我吃 what is this? 啊， buah apa namanya fruit? 水果。 我吃水果。 Masya belajar kelas Mandarin dekat mana? Kita belajar dekat kindergarten. Masa kita belajar kat kindergarten tu kita umur 15. Malay also when married to Chinese. Yes, teru-teru. Masya ada plan nak comeback sehingga JJ Song. Love you, nice. Ni hen mei li, sisye. Masya tinggi berapa? 162. Can you sing Chinese song? I can sing. Masya tidurlah, nampak macam ngantuk dah. Hari ni bangun awal tu yang nampak macam ngantuk kot. Tak apa, kita tak nak tidur lagi. Sehari malam pun nak tidur sebab kita ada masalah tidur malam. Kalau tidur petang selalu susah tidur malam. Eleh. Mak tu. Mak pun sama. Ha? Sama letak kaki. Siwang mi i. I don't know already that one. Yue liang tai piao wo de xin. Yue liang tai piao wo de xin. Oh. Masya berat berapa? 41. Belanja lagi kena satu. Tak tahu. Duk saja buat kontroversi post pakai seksi. Baca je, tak komen pun. Dah kahwin ke? Belajar Mandarin dekat kindergarten masa umur 15. Ha, so dia kat kindergarten tu dia ada buat kelas Mandarin. Tapi dia tak terlalu, orang kata kelas tu tak terlalu dipromosikan lah macam tu. So masa kita belajar kat kindergarten tu, masa tu kami je yang besar. Orang lain semua kecil. Macam orang lain semua budak-budak lagi. Ha. Segan. Ha, masa tu kan rasa macam ya Allah nak berhenti lah. Malu. Cik malu. Oh. Cik malu budak-budak semua. Ah, tapi pi kindergarten tu lah yang boleh tulis, pandai baca. Ha, ah, itu macam ada ambil satu lagi kelas tu. Kelas tu lagi lagi tak boleh lah. Memang kena ada kawan juga baru lagi senang. Masya tak jual popel sambal tu dah ke? Tak ada. Tak lah tak. Buat mau makan pun sampai biru. Weh. Terkejut. Mak ni mak ni jadi zombie. Mak jadi macam hantu frostbiter yang it's okay. Weh, ada barang ni. Macam mana you jaga rambut bleach you? I tak jaga sangat pun. Tapi I ada pakai itu serum lah. Itu serum yang serum lah untuk bagi dia elok sikit lah. Dan I pun kalau buat rambut, I tak ada pakai itu itu pengeras rambut. Tak ada. Sebab rambut I ni dah macam dah tak berapa elok sangat dah. So tak beranilah nak pakai. Sebab dengar kata siapa yang selalu suka hang-hang order apa dek? Yang selalu suka spray rambut ni, nanti rambut dia pun jadi uban. Tu yang takut tu. Tak ni buat ni gitar nak. Yo kau tipu. Yeah. Macam mana gitar boleh jadi macam tu? Tipu. Hang tipu gitar apa? Ini gitar Island Boy. Island Boy. Bongok. Ha. Kita pantai.
buatlah relaxing. Tapi dengar cerita, orang yang dah buat bleach tak boleh buat relaxing. Sekarang ni pun kalau nak kerah rambut kan, cuba tekan pakai apa kalau nak bagi kerah rambut. Kalau nak bagi rambut tu duduk setempat, cuba tekan. Cepat, cuba tekan. Tekalah. Kinder gada kat mana kat kulit. Tok. Masya, it's soon as exam, boleh doakan. Boleh, semoga berjaya. Bila ingat betul-betul, masa nak buat tu tenangkan fikiran dah. Jangan duduk stres-stres sangat. Kalau tak boleh buat, tidur je. Kain bantal tu ke saat yang Masya boleh tak nyanyi? Tak tahu nyanyi ke? Teka-teki, pakai gel. Gel betul, tapi gel apa? Gel apa? Bukan gel rambut lah. Bukan gel rambut. Kita pakai aloe vera untuk bagi dia keras. Tapi okey lah, better lah aloe vera kan, daripada pakai benda-benda yang ha ni memang tu orang tak orang kata tu. Habis duit tu, kata orang lain ni tak habis duit dah, orang tak tahu. Eh, duit. Tuan beli apa? Hang kena beli kita. Tahi. Kak dah makan. Makan berat tak lagi? Tak makan lagi. Tapi dah makan sikit-sikit roti semua tu lah. Gel aloe vera. Yes, gel aloe vera yang letak kat muka tu. Yes. Pakai yang tucu. Sombong Masya ni. Apa yang sombong? Tak apalah kalau sombong pun. Saya bukan artis lah pun. What if ni macam parent boyfriend? Chinese. 不是华人. Kenapa gigi tu? Kenapa dengan gigi saya? Langsir beli mana? Beli dekat ni Lightico. Dia ni. Apa tu? What the hell is that? Angry. Untuk? Mana? Kei follower mah. Eh. Love you sebab awak jadi sendiri and tak kontrol-kontrol pun ni. Dia beli benda lah ni. Penat lah. Kenapa susah sangat? Tak mau main benda-benda bodoh ni. Lagi ada lagi tak? Lagi apa lagi yang panjang-panjang tu? Kat Japan, Japan kat mana yang best? Buat anak review pula pahawan. Unboxing. Pakai skincare pun kita pakai Hada Labu yang krim tu yang warna biru. Ha, yang warna biru tu. Yang krim. Ni hui kan hua yu. How lihai. 我回来, tak say tian-tian lah. Masya take post apa-apa ke hari ni? Tak post om. Tak ku. Jangan main jari-jari keras dan tebal. Oh. Akak pakailah sumber ayu. Sumber ayu. Jari hang ni. Tak mau lah. Jari hang jadi tebal. Tak pakai braces ke? Tak. Ni na li xue wa yu wo zai wo wo you xue zai class. Bukan rambut pink kah tu? Yalah. Warna ni dia akan hilang.
lama-lama benda tu itu normal. Hui Fang shuo lai, zhen de yue lai yue mei, xie xie. Mei you lai. Pu tong pu tong. Kami rasa kami nak end life lah, boleh tak? Nak basuh muka, nak rehatkan muka ini. Okay. Nanti kita live semula. Bye-bye. Jumpa nanti.